yang menyertai acara ini. Superhero 5, kode 21, Sengayan 80 saja boleh berlaku ya. Apa-apa saja boleh berlaku di saat-saat akhir. Mungkin ada perubahan-perubahan yang tidak kita jangka-jangkakan. Dan untuk makluman kepada peserta-peserta, kita ambil perhatian ada bot yang terhenti. Habis belum lagi tamat persaingan 8 Superhero 5 dan masih jauh terkial-kial di belakang sana. Kita akan umumkan siapa dia yang berada jauh di belakang pada saat ini. Ya, John Racing sudah berpatah balik. Superhero John Racing secara tidak rasminya Wira ada keempat dan di tempat yang kelima adalah Sengayan 89. Kita berharap tiada apa-apa kerosakan yang akan berlaku kepada mana-mana. Ini hati